Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Tajuk cerita mission kita pada Sabat ini ialah membaptiskan pembuli mengenai Elina yang berumur 10 tahun di negara Kolombia. Elina yang berusia 7 tahun pulang dari sekolah dengan tangisan di Kolombia. Sambil mengulurkan tangannya, dia menunjukkan kepada ibu bahwa telapak tangannya penuh dengan titik-titik hitam dan bintik-bintik merah. Di sekolah, seorang budak lelaki berusia 9 tahun telah mengambil pensel tajam dan mencucuk tangannya. Guru enggan masuk campur, menyuruh Elina untuk melawan. Saya tidak mahu pergi ke sekolah lagi. Elina menangis. Ibu dan bapa meminta guru menghentikan budak itu daripada membuli Elina atau mereka akan melaporkan hal itu kepada polis. Budak lelaki itu tidak membuli dia lagi. Tetapi pada hari yang lain, dua gadis yang menjadi teman kepada budak lelaki berusia 9 tahun itu menendang perut Elina. Ayah dan ibu melaporkan hal itu kepada cikgu lagi. Elina harus belajar bagaimana melindungi dirinya sendiri, kata guru itu. Sekarang, Elina benar-benar tidak mau pergi ke sekolah. Suatu hari, guru menyuruh setiap kanak-kanak membawa mainan untuk aktiviti sekolah. Elina membawa anak patung bayinya. Dua gadis lain yang juga merupakan rakan kepada budak lelaki berusia 9 tahun itu merampas anak patung itu dan memukulnya dengan kuat di kepala. Ibu memutuskan untuk menghantar Elina ke sekolah lain. Gadis itu akhirnya bersekolah di sebuah sekolah awam di Bandar Janeiro. Malangnya, perbuatan membuli itu bermula lagi. Sekumpulan budak lelaki berusia 10 tahun melihat bahwa Elina pintar dan mula mengolok-oloknya. Pengetua terdengar dan memarahi mereka. Kenapa kamu mentertawakan Elina? Dia bertanya kepada budak-budak itu. Dia tidak melakukan sesuatu yang salah. Dia tahu segalanya, kata salah seorang budak lelaki. Seolah-olah pengetahuan yang banyak adalah perkara buruk. Elina berhenti bermain dengan kanak-kanak lain. Dia lebih suka bersendirian. Tetapi dia mempunyai seorang kawan, seorang gadis bernama Shaila. Ibu Elina mempunyai idea. Mari kita membentuk kumpulan kecil untuk kanak-kanak, katanya kepada Elina. Anak-anak dapat datang ke rumah kita dan mendengarkan kamu menceritakan cerita-cerita Alkitab. Elina menyukai cerita Alkitab. Dia mengajak seorang rakannya, Shaila, untuk datang pada jam 5 petang pada hari Jumat. Tanpa memberitahu Elina, Shaila mengajak budak-budak jahat itu untuk datang ke perkumpulan itu juga. Pada hari Jumat pertama, 12 orang kanak-kanak datang untuk mendengar Elina menceritakan kisah Daud dan Goliat. Selepas itu, ibu memberi makan kepada anak-anak itu dengan makanan pai empanada seperti kari pap dan jus kelapa merah. Semua kanak-kanak menikmati perkumpulan itu dan ingin datang lagi. Jumat berikutnya, 12 orang kanak-kanak yang sama kembali dan membawa 4 orang rakan mereka. Tidak lama kemudian, 30 orang anak datang ke rumah Elina setiap hari Jumat untuk mendengar cerita Alkitab. Dalam 3 bulan, 10 anak-anak menyerahkan hati mereka kepada Yesus dan dibaptiskan. 4 daripada mereka yang dibaptis adalah budak lelaki yang telah mentertawakan Elina karena pintar. Mereka tidak lagi jahat terhadapnya. Mereka telah menjadi kawannya. Ibu salah seorang daripada anak-anak itu juga telah dibaptiskan. Hari ini, Elina berumur 10 tahun dan setiap hari Jumat malam dia menceritakan kisah Alkitab kepada sekelompok kecil anak-anak di rumahnya di Kolombia. Dia tidak lagi risau akan bully. Sebagai gantinya, dia merancang
untuk menghabiskan waktunya untuk mencari jalan untuk mengongsikan kasihnya kepada Yesus. Saya berimpian membawa orang kepada Yesus. Katanya, Bukan untuk kemuliaan saya sendiri, tetapi untuk kemuliaan-Nya. Elina adalah seorang misionaris sejati karena menceritakan cerita-cerita Alkitab kepada anak-anak lain di rumahnya setiap hari Jumat malam. Persembahan Sabat ke-13 kuartal ini akan membantu membuka pusat untuk melatih para misionaris di University Adventist Columbia di tanah air Elina, Colombia. Terima kasih kerana merancang untuk memberikan persembahan Sabat ke-13 yang murah hati untuk membantu pelajar berlatih untuk menjadi misionaris. Sekian cerita mission kita pada Sabat ini. Tuhan memberkati.